Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Nama cikgu ialah Muhammad Ahmariwan bin Muhammad Zain. Cikgu mengajar di Pusat Tingkatan 6 SMK Vivekananda, Kuala Lumpur. Ha, bagaimanakah dengan kesihatan pelajar-pelajar? Harap-harap semuanya sihat. Kalau inginkan kesihatan yang baik, jagalah kesihatan dan sentiasa amalkan kebersihan diri. Cikgu juga berharap pelajar semua sihat dan terus bersemangat. Sudahkah pelajar bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Oh, sudah. Bagus. Pelajar-pelajar, cikgu syorkan agar pelajar sediakan pen dan buku nota untuk mencatat maklumat pelajaran pada hari ini. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan pembelajaran di penggal 3, iaitu prinsip asas multimedia. Dalam tajuk ini, pelajar-pelajar perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Pertama, dapat mengenalpasti prinsip asas multimedia dalam sastra. Kedua, menjelaskan maksud tentang teks, grafik, animasi dan audiovisual dalam konteks multimedia. Yang ketiga, menghuraikan ciri-ciri teks, grafik, animasi dan audiovisual yang sesuai digunakan dalam menghasilkan projek multimedia. Sebagai pengetahuan umum, dalam pengajaran dan pembelajaran di penggal 3, terdapat 3 bahagian yang akan diajarkan, iaitu pertama, penulisan kreatif, kedua, pengurusan dan ketiga, barulah multimedia dalam sastra. Cikgu pasti kesemua aplikasi atau medium yang terpapar seperti komputer, telefon bimbit, tablet, televisyen, radio dan sebagainya selalu dilihat dan digunakan oleh pelajar-pelajar. Pada hari ini, kesemua medium ini merupakan aplikasi yang tersedia di sekeliling kita semua. Sebagai seorang pelajar di tingkatan 6, tentu anda semua mahir dalam menggunakan aplikasi yang ditunjukkan sebentar tadi. Baiklah pelajar semua, mari kita terus meneroka tajuk dan pembelajaran kita pada hari ini. Di bahagian manakah prinsip asas multimedia ini berada dalam sukatan pelajaran penggal 3? Dan apakah itu prinsip asas multimedia? Prinsip asas multimedia merupakan salah satu subtajuk dalam bahagian 3, iaitu multimedia dalam sastra. Untuk membuka minda pelajar dalam tajuk multimedia dan sastra, mari kita lihat paparan carta ini. Terdapat 4 tajuk yang akan diajarkan kepada pelajar. Antaranya ialah pengenalan multimedia, prinsip asas multimedia, papan cerita dan aplikasi media. Bagaimana pelajar-pelajar? Cikgu pasti dengan melihat carta yang diberikan tadi, pelajar dapat gambarkan tajuk yang akan dipelajari pada hari ini. Seterusnya, kita lihat dalam subtajuk kedua multimedia dan sastera, pelajar akan diperkenalkan dengan tajuk prinsip asas multimedia yang terdiri daripada teks, grafik, audiovisual dan juga animasi. Dalam bahagian ini, pelajar seharusnya dapat mengenal pasti, menjelaskan maksud dan juga menghuraikan ciri-ciri teks, grafik, animasi dan audiovisual yang sesuai digunakan dalam menghasilkan projek multimedia. Apabila pelajar sudah mahir dalam bahagian ini, barulah boleh diikuti dengan pembelajaran tajuk yang seterusnya, iaitu pembinaan papan cerita. Bagaimana pelajar-pelajar semua? Cikgu harap semuanya makin bersemangat untuk meneruskan pembelajaran. Sebagai pengenalan, pelajar harus mengetahui maksud dan konsep prinsip asas multimedia. Prinsip asas multimedia merupakan suatu proses komunikasi interaktif berasaskan teknologi komputer
yang menggabungkan penggunaan pelbagai unsur media digital seperti teks, grafik, animasi dan audiovisual untuk menyampaikan maklumat. Manakala perkataan multimedia itu sendiri adalah gabungan yang merujuk banyak dan kepelbagaian alat atau perantara komunikasi. Multimedia juga boleh merujuk kepada penggunaan teknologi komputer untuk mencipta, menyimpan dan menggunakan kandungan multimedia. Baiklah, mari kita pergi dengan lebih terperinci lagi. Untuk mengenal pasti dan melihat apa yang dimasukkan dengan teks, grafik, audiovisual, animasi yang menjadikan ianya dikenali sebagai prinsip asas multimedia, pertama, mari kita lihat teks. Apa yang dimasukkan dengan teks? Teks merupakan bentuk data multimedia yang paling mudah disimpan dan dikendalikan. Kebiasaannya, teks paling hampir dengan kita kerana kita sering menggunakan teks untuk menyampaikan maklumat. Teks berfungsi dalam memberi maksud cerita. Seterusnya, teks juga dikatakan sebagai kunci komunikasi idea. Teks juga dibantu oleh beberapa komponen seperti reka letak teks, jenis dan font untuk menyampaikan sesuatu maksud atau maklumat berkaitan dengan tema aplikasi media. Teks merupakan bahan bertulis yang melibatkan huruf, simbol, abjad, nombor dan statistik. Teks juga meliputi pelbagai jenis tulisan, font atau saiz yang dapat menyalurkan maklumat. Teks merupakan prinsip asas yang paling lazim digunakan. Kebiasaannya, kita menggunakan teks untuk menulis atau menaik sebarang maklumat. Pada bahagian manakah kita biasa menggunakan teks ini? Untuk memudahkan pemahaman pelajar, mari kita lihat paparan ini. Untuk menaip, cikgu telah memilih Times New Roman, font 20. Teksnya ialah perkataan kesusasteraan Melayu komunikatif. Seterusnya, cikgu memilih Calibri, font 18 untuk menaip teks atau perkataan multimedia dan sastra. Selepas itu, cikgu memilih Arial serta font 16 untuk teks atau perkataan prinsip asas multimedia. Sebagai peringatan kepada pelajar, dalam video ini, teks yang dimaksudkan ialah perkataan yang ditaip, iaitu kesusasteraan Melayu komunikatif, multimedia dan sastra dan prinsip asas multimedia. Bagaimana pelajar-pelajar? Inilah yang dikatakan perkembangan arus masa. Jikalau dahulu kita menggunakan pen atau pensel dan menggunakan kertas dalam sebarang bentuk penulisan, namun sesuai dengan perkembangan arus masa, perubahan demi perubahan berlaku dengan pantas. Begitu juga dalam penulisan. Penyebaran karya-karya sastera turut sama mengalami perubahan sesuai dengan perkembangan teknologi multimedia pada masa kini. Sudah tentu penggunaan teks akan menjadi lebih menarik sekiranya digabungkan dengan elemen-elemen multimedia yang lain. Penggunaan teks dalam persembahan multimedia interaktif juga sewajarnya mengambil kira beberapa perkara, iaitu teks yang digunakan tidak terlalu banyak sehingga boleh menjejaskan penyampaian maklumat bahan sastera.
Selain itu, teks yang digunakan juga mesti mengikut kesesuaian berdasarkan font atau saiz mengikut pilihan pelajar dalam sesuatu persembahan multimedia. Dalam konteks multimedia dalam sastera, teks tersebut mestilah dapat menyimpan maklumat kepada khalayak dan teks juga mestilah berfungsi atau mempunyai tujuan yang jelas. Teks yang baik akan memberikan kesan kepada persembahan dan menarik minat khalayak. Mari kita lihat pertimbangan atau ciri-ciri yang perlu ditekankan dalam pemilihan teks yang akan digunakan dalam penyediaan bahan-bahan sastera. Antaranya ialah tujuan penggunaan teks. Teks dapat menyampaikan maklumat, sasaran atau khalayak, kesan kepada persembahan, pemilihan teks dan teks haruslah konsisten. Tujuan penggunaan teks dalam sesuatu persembahan. Penggunaan teks dalam persembahan multimedia perlu ada objektif yang jelas agar penggunaannya mampu meninggalkan kesan kepada khalayak. Tanpa objektif atau hala tuju yang jelas, sudah pasti penggunaan teks tidak mampu menarik perhatian khalayak. Contohnya dalam cerpen anak-anak yang bergelimpangan. Gambaran yang cuba ditampilkan ialah Sungai Tengas. Teks digunakan sebagai keterangan pada grafik, terutamanya yang melibatkan sesuatu yang abstrak atau konkret. Bagi memberi keterangan yang lebih jelas, kita lihat paparan ini. Grafik yang ditunjukkan ialah sungai, diikuti dengan teks Sungai Tengas bagi memberi kejelasan kepada khalayak. Dapat dijelaskan di sini bahawa teks Sungai Tengas digunakan sebagai sokongan kepada grafik yang dipaparkan. Faham semua? Baiklah, mari kita teruskan. Ciri kedua, teks digunakan dapat menyampaikan maklumat. Penggunaan teks dalam persembahan multimedia perlu disaring atau dipilih agar ianya bersesuaian dengan bahan sastera yang hendak diketengahkan. Pemilihan teks tersebut mampu menyalurkan informasi kepada penonton dengan lebih berkesan. Contohnya, bahan sastera yang hendak dimultimediakan adalah sajak. Pemilihan teks untuk baris-baris sajak perlu sekata supaya sesuai dengan persembahan multimedia yang hendak dipersembahkan. Seterusnya, sasaran atau khalayak. Penggunaan teks dalam persembahan multimedia juga mengambil kira golongan atau pihak yang akan dijadikan tumpuan. Teks perlu dipilih dan diselaraskan dengan kelompok yang akan diberikan tumpuan. Golongan kanak-kanak contohnya, teks yang hendak dipaparkan perlulah padat, ringkas dan tepat. Pemilihan font, warna serta style tulisan juga perlu diberi perhatian agar sesuai dengan golongan tersebut. Ciri keempat, kesan kepada keseluruhan persembahan. Pemilihan teks merupakan elemen multimedia yang paling dominan dalam memberi impak kepada khalayak dalam persembahan. Ini kerana teks mampu menjelaskan maksud yang hendak disampaikan oleh pihak yang menyediakan persembahan multimedia. Teks yang menyokong grafik yang dipaparkan secara tidak langsung akan membantu khalayak menterjemahkan maksud yang ingin disampaikan melalui bahan sastera tersebut. Ciri terakhir, pemilihan teks. Sebelum memilih teks, kenal pasti tujuan penggunaan teks dalam sesuatu persembahan agar ianya lebih berkesan. Font yang dipilih haruslah konsisten agar lebih bersifat mesra pengguna. Terdapat pelbagai jenis style tulisan. Style tulisan digunakan bagi memberi penekanan atau membezakan sesuatu isi kandungan.
Oleh itu, pemilihan style tulisan perlu dipilih secara bijak. Begitu juga dengan penggunaan warna. Kesimpulannya, teks merupakan elemen multimedia yang dianggap penting dan mampu memberi kesan yang mendalam dalam sesebuah persembahan multimedia. Diharapkan penggunaan teks mampu meningkatkan lagi kefahaman khalayak, seterusnya mampu mengangkat karya-karya sastra dalam zaman ledakan teknologi maklumat. Prinsip asas multimedia yang seterusnya ialah grafik. Grafik merupakan persembahan visual yang ditunjukkan pada permukaan seperti dinding, kanvas, skrin komputer, kertas, papan untuk tujuan jenama, pemberitahuan, ilustrasi atau hiburan. Grafik selalunya menggabungkan teks, ilustrasi dan warna. Grafik juga boleh merupakan bayangan atau gambaran perkara yang wujud dalam dunia sebenar. Grafik seringkali muncul sebagai latar belakang sesuatu teks untuk menghadirkan kerangka yang indah. Gambar sering dikatakan sebagai bahasa dalam menyampaikan sesuatu maksud. Gambar dikatakan mampu menjelaskan 1,000 kata atau makna. Oleh itu, imej yang ditunjulkan mesti bertepatan dengan tema dan tajuk yang hendak disampaikan. Saiz imej mestilah bersesuaian agar tidak mengganggu teks yang hendak disampaikan. Untuk memberi gambaran berkaitan grafik, mari kita lihat paparan di skrin. Grafik merupakan sebarang paparan visual yang berbentuk tulisan, lukisan, ilustrasi, foto atau gambar. Selain itu, terdapat grafik yang berbentuk 2D dan 3D, bentuk histogram, plot graf dan juga carta. Grafik berfungsi untuk menjelaskan maklumat yang hendak disampaikan. Penggunaan grafik dalam persembahan multimedia interaktif perlu mengambil kira beberapa perkara, iaitu memastikan grafik yang digunakan dapat berdiri sendiri atau sebagai alat untuk menyokong teks. Pelajar hendaklah bersifat selektif, iaitu memilih grafik yang akan digunakan. Kriteria dalam pemilihan grafik mestilah mengambil kira kesesuaian mengikut keperluan. Secara tidak langsung, grafik yang dipilih berfungsi dan mempunyai tujuan penggunaan yang dapat menjelaskan maksud yang ingin disampaikan. Grafik yang berkesan adalah apabila dipersembahkan kepada khalayak dan khalayak dapat memahami isi yang cuba disampaikan. Ketepatan dalam pemilihan grafik haruslah diberi penekanan. Contohnya, jika grafik dipaparkan dalam persembahan multimedia memperlihatkan suasana gelap atau suram, ini dapat dikaitkan dengan perasaan sedih atau kecewa. Pemilihan grafik yang tepat akan dapat menyampaikan mesej yang ditonjolkan dalam persembahan. Selanjutnya, pertimbangan dalam pemilihan dilihat pada ciri-ciri atau kriteria grafik. Antaranya ialah sumber grafik, konsep grafik yang digunakan, penggunaan warna pada grafik, tujuan grafik, tidak mengelirukan khalayak, golongan sasar dan tidak bertentangan dengan sensitiviti masyarakat. Sumber grafik. Penggunaan grafik dalam persembahan multimedia perlu mengambil kira punca atau asal grafik yang dipilih. Sama ada grafik dari internet, buku, majalah atau foto dan sebagainya. Pemilihan sumber grafik akan memberikan impak yang besar dalam persembahan multimedia, sejajar dengan bahan sastera yang hendak dimultimediakan. Grafik dari sumber internet lebih variasi dan menarik untuk digunakan. Contohnya,
grafik hantuah yang dititahkan oleh Kisna Ryan untuk ke benua China. Boleh diperolehi dari dalam talian atau internet dengan mudah dan sesuai digunakan bagi menggambarkan jalan cerita. Sebagaimana yang tertulis dalam Hikayat Hantuah bab 19. Konsep grafik yang akan digunakan. Grafik yang hendak digunakan dalam persembahan multimedia perlu ditentukan idea dan penggunaannya. Sama ada sebagai latar belakang atau sokongan pada teks dan juga elemen-elemen prinsip asas multimedia yang lain. Penggunaan warna pada grafik. Ragam atau corak termasuklah resolusi warna yang digunakan dalam persembahan multimedia juga perlu diberi pertimbangan agar mampu meninggalkan impak. Penggunaan warna yang sesuai mampu menjadi tarikan kepada khalayak. Tujuan penggunaan grafik. Objektif penggunaan grafik dalam menyediakan visual bagi menerangkan konsep yang sukar dalam persembahan multimedia dapat diterima. Kerana penggunaan teks sahaja tidak mampu menjelaskan konsep yang abstrak. Tidak mengelirukan khalayak. Grafik yang hendak digunakan dalam persembahan multimedia sepatutnya dipilih dan disaring sejajar dengan bahan sastera yang hendak dimultimediakan supaya ianya tidak menimbulkan kekeliruan. Situasi ini akan menyebabkan bahan sastera disalah tafsirkan. Selain itu, kriteria lainnya pula termasuklah golongan sasar dan tidak menyentuh sensitiviti masyarakat. Juga antara kriteria penting yang perlu dititik beratkan semasa membuat pemilihan grafik untuk bahan-bahan sastera. Oleh itu, pemilihan grafik yang tepat dalam persembahan multimedia seharusnya tidak menimbulkan kekeliruan atau bercanggah dengan maklumat yang dinyatakan dalam bentuk teks. Kesilapan pemilihan dan menyebabkan bahan sastera disalah tafsirkan sekaligus menyebabkan kegagalan dalam persembahan tersebut. Untuk menguji kefahaman pelajar-pelajar, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Soalan pertama berkaitan teks. Teks boleh terdiri daripada ya, betul pelajar-pelajar. Jawapannya ialah teks terdiri daripada bahan bertulis atau tulisan atau simbol, huruf, abjad, nombor, statistik dan pelbagai tulisan atau font yang dapat menyalurkan maklumat. Seterusnya, soalan kedua pula berkaitan grafik. Apakah salah satu pertimbangan yang perlu diambil kira sebelum membuat pemilihan elemen grafik? Cikgu pasti pelajar dapat menjawab. Mari kita lihat jawapannya. Salah satu pertimbangan yang perlu diambil kira dalam pemilihan elemen grafik ialah tujuan penggunaan grafik. Objektif penggunaan grafik dapat menyediakan visual bagi menerangkan konsep yang sukar dalam persembahan multimedia dapat diterima kerana penggunaan teks sahaja tidak mampu menjelaskan konsep yang abstrak.
Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap pelajar semua berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.